Saya pernah try resepi ni sebelum ni, memang sedap. So korang kena try lah. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Okay, ini aku nak masak ayam masak cili kering. Aku akan ikut resepi yang dekat sini. Okay, jom tengok aku masak. Okay, bahan-bahan je ialah bawang merah, bawang putih, daun kari, cili kering, telur, asam jawa, sos tiram, sos cili and tepung gandum. Okay, mula-mula kita goreng ayam. Ayam celup tepung ya. Okey, ayam dah siap masak. Kita tumiskan cili kering dan daun kari. Kita tumis sampai dia garing. Okay, dah garing, masukkan bawang putih, bawang merah dan cili merah. Kita masak sampai naik bau ya. Okay, dah naik bau, masukkan sos tiram. Sos cili. Kalau ada sos tomato, masukkan sini. Saya tak ada, so saya pakai ni je. Kacau. Masukkan sedikit air. And paste asam jawa. Sedikit saja. Kacau. Masukkan sedikit cukup rasa. And sedikit garam. Kacau. Last sekali kita masukkan ayam. Kacau. Okey, ayam masak cili kering dah siap. Okey, ayam masak cili kering is done. Okey, jom kita rasa. Saya pernah try resepi ni sebelum ni, memang sedap. So korang kena try lah. Sedap. Rasa pedas dia. Korang tak suka pedas, korang boleh letak sikit je. Cili. Kau
Okey, sampai situ saja video saya kali ini. Kalau korang suka, korang boleh subscribe, like, comment, share and jangan try ayam masak cili kalian. Bye.